Yang Muhammad Fasimas kemukakan pertanyaan dalam masa satu minit. Terima kasih Tuan Speaker. Angkut-angkut terbang ke langit mati disambar si burung hantu biar bertangkup bumi dan langit. Soalan saya di nombor satu. Sila yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri menjawab dalam tempoh masa 3 minit. Terima kasih minit. yang berhormat Pak Simas. <tuh> Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua yang, yang berhormat. Tuan Yang Dipertua, apa saja bentuk, kalau kita sebutkan SOP, kita berpaksikan kepada pelabagaan kita. Kalau negara ini, yang kita tahu sebagai ugamanya, ugama rasmi Islam. Menteri, uh, saya uh, nak memakikan, ini pertanyaan-pertanyaan jawab uh, untuk MQT ini yes. diminta yeah, Pak Simang untuk membaca soalan tersebut ya, terima kasih. dalam tempoh satu minit. <laughs> <laughs> ya ya ya. Saya... Terima kasih. Uh, saya minta Perdana Menteri menyatakan adakah Nadma sudah menyediakan garis panduan patuh syariah dalam pengurusan dan penempatan mangsa banjir terutama yang melibatkan mangsa bermalam di pusat penempatan sementara. Sila jawab mentri terima kasih sekali lagi YB Passimas selamat pagi kepada semua jawapannya mudah sudah tetapi saya nak memberi sedikit keterangan apa saja bentuk uh, standard operating procedure kita selalu melihat ya, melihat perlembagaan kita sendiri contohnya kita melaksanakan sesuatu itu berlandaskan apa dia negara Malaysia inclusivity konsep keugaman dan sebagainya. Jadinya kalau dilihat hari ini, apabila kita membentuk SOP, is all inclusive dan merangkumi semua kaum dan ugama. Tapi bila kita lihat SOP dari sudut bencana, memang spesifik. Kita tidak mengatakan yang ini begitu, yang itu, yang ini begini. Tetapi dia adalah secara keseluruhan, kita kembali kepada perlambagaan, isyariah compliance. Jadi SOP yang kita tujuh, tubuhkan itu sudah pasti menepati kehendak-kehendak yang dikehendaki oleh syariah. Contoh agensi perusahaan bencana NAKMA telah menyediakan SOP perusahaan pusat pembinaan sementara PPS untuk penempatan semasa bencana yang kini juga mengambil kira pandemik COVID-19. SOP tersebut telah diedarkan bersama jawatan kuasa pengurusan bencana setiap negeri yang terdiri dari pelbagai agensi berkaitan di peringkat negeri untuk dilaksanakan. SOP yang dikemukakan adalah mematuhi syariah yang mana keluarga lelaki dan wanita yang bukan muhrim diasingkan mengikut kesesuaian ruang PPS berkaitan. Dari sudut penyediaan makanan, sumber makanan disediakan oleh penyedia servis yang menepati standard halal ditetapkan. Di samping itu, ruang ibadat yang disediakan turut dimestikan untuk mematuhi SOP penjarakan fizikal yang digariskan. Dan saya mengalu-alukan YB daripada Pasir Mas, apa saja cadangan perincian menambah baik pengurusan pusat-pusat perniagaan secara, secara keseluruhan untuk mematuhi ataupun yang syariah compliance supaya kita boleh ya, boleh memperbaiki jika perlu SOP yang sedia ada. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan pertama 30 saat. Pasir Mas. Terima kasih, Bumat Menteri. Berbeza dengan kawasan lain, Pasir Mas dan juga Rantau Panjang khususnya, hampir pasti dilanda, banjir setiap tahun. Dan lebih kurang dua bulan atau tiga bulan dari sekarang, kawasan kami ini akan dilanda oleh banjir. Jadi, isu yang berlaku, Bumat Menteri, ialah apabila tibanya waktu banjir, pada malam ataupun pada siang hari berkenaan pusat penempatan dibuka akan berlaku suasana yang kalut hiruk uh, hirup pikuk yang tidak menentu jadi saya minta supaya Bapak Menteri dapat memastikan persiapan lebih awal dapat dilaksanakan dan juga khemah-khemah ataupun pembahagi-pembahagi yang jelas ini dapat dibekalkan terlebih awal suasana yang berlaku di Bapak Menteri ialah keluarga ini akan bercampur di antara satu sama lain dalam satu kelas dalam satu penempatan yang menyebabkan berlakunya Percampuran di antara bukan mahram. Terima kasih Pak Menteri. Sila Menteri, 2 minit 30 saat. Kita kena faham NADMA adalah satu unit pengurusan. Segala resources dengan izin, kepekaran dan pengurusan di daerah-daerah, kita bahagikan kepada jawatan kuasa bencana daerah ataupun jawatan kuasa negeri. Dan kita lengkapi dengan agensi yang lain, contohnya APM dan kita sekarang sedang membuat persediaan untuk memastikan kalau ada kelemahan terdahulu, kalau ada hiruk pikuk yang disebutkan tadi, kita pastikan itu tidak berlaku. Contohnya di di Kelantan, saya telah melawat satu tempat di mana kita akan wujudkan satu pusat, pusat APM di mana situlah kita akan memastikan secara barangan untuk persediaan menghadapi banjir di diadakan sebelum berlakunya banjir. Contoh hari ini kita telah mula membeli lebih kurang 20 ribu unit kemah-kemah yang syariah compliance. Yang dahulunya kalau di kemah tu dahulu 2017 saya ingat saya kalau kemah tu setakat pinggang apabila wanita nak tukar pakaian nak solat kita hari ini menggunakan kemah yang tertutup. Jadi tidak terdedah kepada orang kata sebutkan tadi yang tak syariah compliant. Ya, terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan kedua sila yang berhormat pokok sana. terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Ambo Ahmad. Uh, saya tahu Nadema Nadema ialah untuk sebagai agensi mengurus uh, apa nama bencana menguruskan banjir bila berlaku bila bencana berlaku tapi saya melihat bahawa sepatutnya setelah sekian lama Nadema Uh, mengurus uh, apa nama bencana bila berlaku sudah dapat mengenal pasti apa punca-punca. Jadi sebab itu sepatutnya Nadmas sudah dapat menyelaras dengan kementerian-kementerian yang lain untuk memastikan pengurusan mengelak daripada berlaku bencana khususnya banjir, bencana banjir sebab kita tahu punca banjirnya peparitan, banjir temenung dan sebagainya. Kita tak perlulah lagi nak habiskan duit nak beli kemah baru nak sediakan itu dan sebagainya. Ini yang sepatutnya dilakukan. Apakah langkah-langkah yang telah pun diambil oleh NADMA sebagai badan pengurusan bencana untuk mengurus, mengelak daripada berlaku bencana seperti mana banjir khususnya? Sila Menteri. Tugas tugas yang tuan ni pertugas NADMA cuma menguruskan bencana. Jadi NADMA cuma berfungsi ketika ada bencana. Sekiranya tu sekiranya berlaku bencana yang lebih besar Tugas itu diangkat kepada Majlis Keselamatan Negara. Kita tidak terlibat dalam uh, dalam dalam kita boleh memberi uh, memberi orang kata cadangan dan sebagainya sebagai nakma dan dasar, dasar pengalaman kita menghadapi banjir. Jadi perkara itu memang dibincang. Contoh hari ini kita mempunyai kaedah yang sedang diperhalusi mengangkat kepada Majlis Keselamatan Negara supaya pengurusan banjir itu lebih orang kata mempunyai matlamat untuk tidak ada banjir lagi pengurusan air dan sebagainya. Memang ada cadangan sedang dibincang diprahalusi untuk menggunakan kepakaran asing sekalipun ataupun pengalaman kita untuk contoh sekiranya tempat itu ada kaedah tertentu dan yang dibawa daripada negeri Amerika Selatan. Ada kepakaran yang boleh apabila kita boleh apa tu menjangkai banjir akan berlaku, banjir itu tidak akan berlaku. Dengan pengurusan yang disebutkan tadi pengurusan yang lebih baik dengan penggunaan teknologi terkini. Terima kasih. Terima kasih menteri. Itu pertanyaan, pertanyaan menteri